Terima kasih Tan Sri Pertua Soalan ledang nombor 5 Silakan Menteri Terima kasih Tan Sri Andi Pertua Untuk, uh, untuk maklumat ahli yang berhormat Pelaksanaan e-invoice secara berfasa mulai 1 Ogos 2024 adalah bagi meningkatkan kecekapan pengurusan pentadbiran percukaian negara dan tahap pematuhan cukai di kalangan pembayar cukai. Walaupun pelaksanaan e-invoice masih di peringkat awal, berdasarkan maklum balas awal diterima, lembaga hasil dalam negeri di seluruh negara didapati pengguna dan perniagaan memberi maklum balas positif dan amat menyambut baik inisiatif e-invoice ini kerana ia dapat membantu peniaga mewujudkan sistem perakaunan jualan dan pembelian yang lebih teratur serta penyimpanan dokumen yang lebih sistematik sekaligus melancarkan operasi perniagaan. Ini dapat dilihat di mana sehingga 26 November 2025 sebanyak 742.5 juta e-invoice telah dikeluarkan oleh 108,579 pembayar cukai. Daripada jumlah tersebut, 64,346 pembayar cukai melaksanakan e-invoice secara mandatory yang terdiri daripada 5,528 pembayar cukai bagi fasa pertama 13966 bagi fasa kedua dan 44852 bagi fasa ketiga. Selain itu 44233 pembayar cukai dari fasa keempat dan kelima merupakan peniaga yang melaksanakan e-invoice secara sukarela. Kerajaan memahami setiap inisiatif baharu yang diperkenalkan akan ada kekangannya terutama di peringkat awal pelaksanaannya dan berdasarkan maklum balas yang diterima antaranya um, kekangan adalah kesukaran penjual untuk mendapatkan nombor uh, pengenalan cukai atau TIN yang tepat daripada pembeli sehingga menyebabkan proses pengesahan tidak berjaya pertanyaan oleh pengguna untuk mengakses portal My Invoice buat, buat pertama kali Cabaran dari segi kos pematuhan dan penyesuaian sistem serta latihan kepada pekerja semasa tempoh peralihan kepada e-invoice dan kekangan sambungan internet yang kurang memuaskan di kawasan tertentu turut menjadi cabaran. Sehubungan itu, kerajaan melalui LHDN telah menyediakan pelbagai bantuan bagi membantu dan menyokong pihak peniaga antaranya merangkumi aspek teknologi, kemudahan fizikal dan latihan seperti berikut. Berhubungan berhubung kesukaran mendapatkan tin pembeli, Arisdian telah menyediakan platform semakan tin melalui portal MyTax, portal MyInvoice serta kemudahan application programming interface dengan easy menerusi software development kit e-invoice. Konsesi juga diberi untuk menggunakan nombor kad pengenalan bagi tahun pengeluaran e-invoice. Sistem My Invoice e-post dan aplikasi mudah alih juga diberikan secara percuma termasuk rujukan komprehensif melalui laman micro e-invoice dan berhubung dengan kekangan internet, pengguna boleh mendapatkan akses melalui kemudahan komputer di kaunter e-invoice di semua pejabat LHDN termasuk pusat internet yang disediakan bagi menyokong pelaksanaan e-invoice dengan lancar. LHDN telah melaksanakan pelbagai aktiviti pendidikan dan latihan yang diberikan secara percuma. Sebanyak 2,500 sesi libat urus seminar dan webinar telah dijalankan di seluruh negara dan LHDN juga menyediakan akses maklumat melalui laman web rasmi e-invoice bagi membolehkan peniaga meng dapatkan pelbagai maklumat mengenai e-invoice. Perkhidmatan kaunter khas e-invoice turut ditawarkan di semua pejabat LHDN bagi membantu pembayar cukai dalam pelaksanaan e-invoice. Sekian, terima kasih. Baik, saya jemput Ledang. Terima kasih Tan Sri dan Terima kasih berhormat Timbalan Menteri atas jawapan yang menyeluruh tadi. Dan saya perhatikan bahawa memang seperti mana tadi yang disebutkan oleh Berhormat Timbalan Menteri menyebut ada maklum balas positif tapi kita juga ada menurut laporan media yang mengatakan bahawa pelaksanaan fasa 2 di mana untuk syarikat-syarikat 25 hingga 100 juta ringgit ada hadapi kekangan dan disebut tadi oleh Berhormat Timbalan Menteri seperti isu teknikal gangguan operasi latihan pekerja jadi soalan tambahan saya <coughs> adakah kerajaan menjalankan satu kajian yang uh, sistematik menerima aduan tu secara sistematik dari perniagaan terutama sektor pembuatan sektor pembekal mengenai berapa banyak hari dan sumber manusia yang hilang ataupun terganggu akibat daripada transisi ini dan jika ada apakah tindakan mitigasi yang dicadangkan sambil itu tangsi yang dipretua saya juga ingin memohon dan menggesa kerajaan untuk mempertimbangkan supaya menangguhkan pelaksanaan e-invoice fasa 5 bagi PMKS bagi PMKS dengan pendapatan tahunan 1 juta ke bawah sebab memang walaupun kita stokong dari segi agenda pendigitalan tapi kita kena beri ruang bernafas kepada pihak PMKS jadi saya mohon pertimbangan daripada pihak kerajaan terima kasih silakan menteri terima kasih uh, attention di pentua terima kasih kepada yang berhormat Laida uh, yang berhormat Ledang berdasarkan kaji selidik yang dijalankan oleh LHDN lebih 85% pembayar cukai telah mempunyai kesedaran dan cakna berkenaan dengan pelaksanaan e-invoice. Manakala lebih 90% daripada mereka menyatakan bahawa mereka mempunyai pemahaman yang mencukupi untuk melaksanakannya melalui sesi taklimat dan webinar yang dijalankan. Sama ada secara percuma, anjuran LHDN maupun program berbayar anjuran luaran agensi sentiasa terbuka dan membuka peluang kepada mana-mana persatuan perdagangan atau Kumpulan perniagaan yang mempunyai sebarang cabaran yang memerlukan perhatian dewan untuk sesi lebar urus dan perbincangan untuk memastikan peralihan kepada pelaksanaan e-invoice yang lancar dalam kalangan pembayar cukai. Berkenaan dengan fasa kelima seperti yang dicadangkan oleh yang berhormat Lidang, saya akan membawa cadangan ini ke, ke Kementerian Kewangan dan kami akan meneliti cadangan dengan hujah-hujah yang berhormat tadi. Sekian, terima kasih. Ya, terima kasih Tan Tua. Soalan tambahan saya, saya setuju supaya dicadak, di, apa, diadakan tempoh peralihan yang sesuai bagi mereka yang uh, yang mempunyai masalah. Uh, sebagaimana yang disebutkan oleh Timbalan Menteri tadi. Saya ingin tahu bagaimanakah kerajaan memastikan data pengguna dan juga peniaga yang dihantar melalui platform e-invoice ini dilindungi sepenuhnya. Memandangkan kebimbangan berhubung dengan keselamatan cyber, kebocoran data dan potensi penyalahgunaan maklumat. Jadi sejauh mana kawalan okay, ini dibuat oleh pihak kementerian? Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Rantau Panjang. memang uh, isu tentang uh, cyber security ini kita telah memang uh, ber berbincang dan telah melaksanakan dengan sebaik mungkin. Okey uh, berhubung dengan keselamatan data kerajaan melalui LHDN telah memberikan keutamaan dan memastikan data dalam sistem My Invoice sentiasa terjamin dari segi keselamatan iaitu kita melalui pematuhan terhadap dasar keselamatan ICT HDN dan garis panduan keselamatan maklumat melalui pengkomputeran awam dalam perkhidmatan awam serta pekeliling berkaitan keselamatan ICT kerajaan yang berkuat kuasa bagi memastikan keselamatan data terpelihara, HGI telah mengambil langkah seperti berikut, iaitu mematuhi piawaian antarabangsa melalui pensijilan seperti Information Security Management System dan Business Continuity Management System dengan izin serta piawaian lain yang berkaitan pengurusan dan keselamatan data. Kita juga melaksanakan langkah-langkah keselamatan cyber sejajar dengan piawaian industri yang sesuai termasuk enkripsi, enkripsi, pengesahan, kawalan capaian, firewall dan sebagainya bagi melindungi data e-invoice daripada capaian pengubahsuaian, kehilangan atau pendedahan yang tidak dibenarkan. Selain daripada itu, kita juga melaksanakan takbir urus data atau data ke governance dengan izin berdasarkan piawaian industri memastikan pemrosesan maklumat yang sensitif dengan selamat mengikut peraturan dan membataskan akses kepada individu yang dibenarkan sahaja. Juga ada satu lagi iaitu kita menjalankan security posture assessment atau SPA secara berkala dengan pihak ketiga yang dilantik termasuk sentiasa bekerjasama dengan pihak agensi keselamatan Cyber negara dan majlis keselamatan negara untuk memastikan keselamatan uh, sistem my invoice berada pada tahap tertinggi dan LHDN akan sentiasa menyemak dan menambah baik amalan perlindungan data secara berterusan berdasarkan aktiviti pemantauan dan audit secara berkala sekian terima kasih. Baik seterusnya saya jemput tuan Muhammad Misbahul Munir bin Mas Duki parit Bunta